Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good afternoon to all my Form 1 students. Okay, we are going to continue with the second part of chapter 5, algebraic expressions, right? So previous video of 5.1, you already learned what was the definition of algebraic expression, was a condition to be algebraic expressions, and then you also learn what is a variable and what is a number, then what is a term, what is the coefficient, and you also learn what is basically the like terms and also the unlike term. Okay, we are going to use the information in the previous video, especially about like term and also unlike term, because we are dealing with the basic arithmetic operations, plus, minus, multiply, and also divide. Okay, so that is gonna be our lesson for today, which is 5.2, algebraic expressions involving basic arithmetic operations. Okay, so without further ado, let's start together. Now, how do you add and also subtract two or more algebraic expressions? So we're going to start with the plus and minus operation first, and then we're going to proceed with the multiplication and also division. So for the adding and subtracting, the most important thing is you have to know actually what is the like term and also unlike terms. Ya, ingat balik, what is the definition of like terms and also the unlike term. Like terms ni maksudnya any term with the same variable ataupun same unknown. Okay, this is like term, and unlike term, anything with the different variable. Okay, so you cannot add or you cannot subtract the unlike term. Okay, it's just, that's the law. Maknanya kamu tak boleh nak tambah atau kamu tak boleh nak tolak unlike term. For example, kalau cikgu ada 4x tambah dengan 5y, okay, x ini 4x and this one is 5y, of course is an unlike term, is different variable. So you cannot add these two terms together. You tak boleh dapat 9xy. Okay, it doesn't work that way, right? So kalau untuk case ini 4x plus 5y, maksudnya you just biar macam tu saja. It's 4x plus 5y. It's just like this, ya. You tak boleh tambah and tolak dia. Okay? Dan kalau cikgu ada contoh lagi satu, if I have 4x tambah 5x, yes, this one are two like terms, so of course you can plus or you can minus. So you will get here is 9x. Okay, now let's go to the example here. So when you are dealing with many terms macam ni, of course it's very easy if you collect all the like terms in one spot. Okay, for example, tengok A, so you ada 3x minus 2y plus 5x plus 5y. So what you have to do is you collect all the like terms together. So kalau sini 3x tambah 5x, okay, you put together macam tu. Dia letak tambah sini, you buka sini. Okay, bila you nak ambil yang 2y ni, okay, bear in mind you have to take also the operation dekat depan tu, sebab itu adalah dia punya sign. Jangan terus letak macam ni, 2y tambah 9y. Jangan tinggalkan negatif dekat depan tu, because negatif tu dia punya simbol. So of course you kena bawa sekali macam ni. Okay, so dah macam ni, senanglah kamu nak tambah dia. So kamu akan dapat 8x minus 2 plus 9 is plus 7y, and that's your final answer. Macam tu je. Okay, tengok C pula. Okay, untuk C ni, nak senang kamu pecahkan dia punya bracket dulu, kalau tak nak confuse. So 4xy tambah 5k, okay, minus you akan dapat plus 3k, minus plus you akan dapat minus 7, and then plus 13xy, and then plus minus is
minus K. Pecahkan dia punya bracket dulu. Right? Dan barulah kamu kumpulkan. So 4XY tambah 13XY. Lepas tu tambah lagi 5K tambah 3K tolak K. Dan last sekali baru tolak 7. Dan bila kamu selesaikan, kamu dapat 17XY tambah 7K tolak 7. Macam tu je. Okay. Tengok D pula. Again, you pecahkan dia punya bracket dulu. 7P tolak 8Q tambah 6PQ tambah Q tolak 2P. Hati-hati dengan dia punya sign tambah PQ tolak 10PQ tambah P. Sebab tolak tambah tambah P tambah 4Q. Okay, baru kamu kumpulkan. So kita start dengan PQ dulu. So 6PQ tambah PQ tolak 10PQ. Okay, tutup. Tambah. Tengok P pula. 7P tolak 2P tambah P. Okay, cuba cancelkan dulu mana yang cikgu dah buat 6PQ dah. PQ sudah, PQ sudah, lepas tu 7P sudah, 2P sudah, P sudah. And the last one yang Q pula tambah Q tolak 8Q tambah 4Q. So semua dah habis baru kamu selesaikan. Kamu akan dapat negatif 3PQ. Okay. Tambah 6P and also tolak 3Q. Dah siap. Okay, that's how you add or subtract boleh So what is the product of the repeated multiplication of algebraic expression? Kalau kamu ada A darab A, kamu akan dapat A kuasa 2. Kalau kamu ada A darab A, kamu dapat A kuasa 3. Dan kalau kamu ada A darab A itu didarab selama n times, you akan dapat A kuasa n. So ini basic So kalau kita extendkan lagi, if we have one bracket and then we multiply with the same bracket, kita akan dapat macam ni lah, A tambah B kuasa 2. Kalau kamu ada 3 bracket, kuasa 3. Kalau kamu ada 4 bracket, dia akan dapat kuasa 4. Dan kalau kamu ada n bracket, dia akan dapat A tambah B kuasa n lah. Okay? Now, contoh. Simplify each of the following. Alright. So, kamu ada PQ darab PQ darab PQ. So, dia ada berapa kali diulang tu? Diulang 3 kali. So, kamu letak PQ kuasa 3. Macam tu je. B pula dia ada 6A tolak 1 and also 6A tolak 1. So, dua bracket ni berulang 2 kali. Dia darab 2 kali. So, dia adalah 6A tolak 1 kuasa 2. Dan yang C tu dia ada 8X tambah 3Y tu didarabkan 3 kali. So, dia akan dapat 8X tambah 3Y kuasa 3. Macam tu je. Okay. Now, write each of the following in the form of repeated multiplication. So, kalau ni kuasa 2, so maksudnya dia adalah 2 tambah 7x tu didarabkan dengan 2 kali. 2 tambah 7x macam tu. Dan kalau B tu dia adalah H tolak 4K, H tolak 4K, and also H tolak 4K. Dan C, 5P tambah Q, 5P tambah Q, 5P tambah Q, dan 5P tambah Q. Macam tu je. Now, how do you multiply and divide algebraic expressions? So, to find the product of algebraic expressions with one term, gather all the same variables and then multiply the number with number and the variable with variable. Maksudnya dekat sini, kamu kumpulkan nombor bersama nombor dan variable bersama variable and then baru kamu simplify. Tengok contoh. Okay. Kamu ada 3x darab
5x kuasa 3. Maksudnya dekat sini kamu kumpulkan nombor dengan nombor and then kamu kumpulkan variable dengan variable. So maksudnya dekat sini 3 darab 5 and also x darab x kuasa 3. Okay, so you akan dapat jawapan kat sini 15 x kuasa 4 lah. Betul tak? Sebab x darab, kita tahu x kuasa 3 tu adalah x darab x darab x. Okay, so kita gunakan yang apa information tadi tu. Yang ini. So kalau dia darab berulang kali tu, dia akan dapat macam tu. Okay. So 15x kuasa 4. Tengok B pula. Kumpulkan nombor dulu negatif 4 darab 7. Lepas tu darab dengan mn darab m darab m. Sebab m kuasa 2 adalah m darab m. Okay. So you akan dapat kat situ negatif 28 m kuasa 3 n. Macam tu. Boleh? C 2/3 darab 6 satu tempat and then darab dengan P darab P darab P darab P darab Q darab P darab R. Okay. So 2/3 darab 6 ni akan dapat apa? Sini 1, sini 2, 2 darab kamu dapat? Akan dapat 4. Okay. Ada berapa P dekat situ? 1, 2, 3, 4. Ada 5. So dia adalah P kuasa 5. Ada berapa Q? Ada 1 Q. Ada berapa R? Ada 1 R. So that's your final answer. Macam tu je. Now find the quotient for each of the following. Quotient ni maksudnya dia melibatkan operasi bahagi. So cara yang nak senang adalah kita bentukkan pecahan. Okay, maknanya ni dia punya numerator and this one is the denominator. So kamu tulis x tu dalam bentuk yang panjang. Okay, maksudnya 8 x x x x x x 6 kali and then y y y y. Okay, kenapa cikgu buat macam ni? Nanti cikgu tunjuk kenapa Dan 2 dekat sini ada 1x, ada 3y. Sebenarnya dekat sini ada darab, tapi cikgu malas nak tulis. Dia sebenarnya ada darab. Okay. So ambil kamu punya pen mana-mana pen yang berbeza warna, kamu buat apa? Kamu cancelkan. Okay, kalau dia operasi dibahagi, kamu boleh cancel. So syarat dia satu cancel dekat bawah, satu cancel dekat atas. That's it. Okay. Yang bawah ni pula kamu cancel 1, 2, 3. Atas pun kamu kena cancel 1, 2, 3. So kamu tulis berapa yang tinggal. 8 bahagi 2 dapat apa? Dapat 4. And ada berapa x yang tinggal? 1, 2, 3, 4, 5 x. And ada berapa y yang tinggal? Ada 1 y yang tinggal. So that's your answer. Silap. 1, 2, 3, 4, 5. Jangan lupa kuasa 5. Okay, macam tu je. And same goes for B. Okay, letak 4 sini, letak 6 sini. And then A 1 je. Darab dengan B ada berapa tu? Ada 3. So tu dia lah 3 kali. Macam tu. Okay. Darab. Okay, A kamu ada 2. Lepas tu B ada 1. Ambil pen merah ataupun mana-mana pen. Potong 1, potong 1. Potong 1, potong 1. Itu sahaja kan. So kamu hanya tinggal adalah 2/3. Okay. Dekat atas ni tinggal berapa? B kuasa 2. Dekat bawah tinggal apa je? Tinggal A. Macam tu je. Okay. C pula. Sini panjang sikit. Okay. Letak 12 sini. Letak negatif 10 sini. Darab dengan 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu R. And then this one 1 dengan 2. Okay.
potong 1P, potong 1P sahaja. Is that all? Is that all? Yeah, it is all. So, bila kamu selesaikan, kamu dapat negatif 6, 5. Ada berapa P yang tinggal? 1, 2, 3, 4. So, P kuasa 4R over Q. Dah siap. Macam tu je. Now, simplify each of the following. Sekarang dia melibatkan lebih daripada satu operasi. So, apa yang kita boleh buat kat sini? Kalau dia darab, dia masih berada pada numerator. Dan kalau dia bahagi, dia berada di denominator. So, untuk yang darab ni, okay, kita kumpulkan nombor dulu. Maknanya 2 darab 5, satu tempat. And then, M darab N darab M darab M. Macam tu. Okay. Dan dekat bawah ni 3 darab 1, 2, 3. Dan ambil dia punya pen merah ke apa ke, potong 1N, potong 1N saja. Itu je yang ada, betul tak? Okay. So, bila kamu selesaikan, kamu akan dapat kat sini 10 M kuasa 3 over 3 N kuasa 2. Dah siap. Okay. So, I leave the B untuk you lah. So, I think that's all for 5.2. Very simple and very easy. Alright. Kita akan jumpa di video yang lain. Thank you, class. Bye-bye.